Sementara itu, Datuk Seri Ahmad Faizal memohon maaf kepada rakyat Malaysia di atas kenyataannya baru-baru ini untuk menambah pasukan yang bertanding di Liga Super musim depan. Beliau turut memohon maaf kepada Presiden FAM Datuk Hamidin Mohamad Amin dan Setiausaha Agungnya Stuart Ramalingam kerana menyebut nama mereka dalam video tersebut sekaligus mencetus kekecohan di media sosial. Saya faham bahawa perkara itu tidak seharusnya disebut oleh saya. Dan atas kesilapan itu ianya telah mengakibatkan satu apa namanya perdebatan di social media yang begitu hangat. Jadi saya nak mohon ampun maaf kepada seluruh rakyat Malaysia juga di atas kekilafan tersebut. Alhamdulillah saya belajar daripada kesilapan itu sebelum hari saya masuk pejabat. Datuk Seri Ahmad Faizal berkata demikian dalam sidang media selepas beliau dan timbalannya Datuk Seri T. Lianke memulakan tugas secara rasmi di Menara Kementerian Belia dan Sukan semalam. Terdahulu pada Ahad, tular satu video dengan beliau dilihat berkata Perak FC yang berdepan risiko penyingkiran dari Liga Super musim ini berpeluang kekal musim depan jika jumlah pasukan bertanding ditambah kepada 16 berbanding 12 pasukan. Bagaimanapun, Stuart menafikan pernah berbincang mengenai perkara itu manakala Presiden MFL Datuk Abdul Ghani Hassan berkata format kenaikan dan penyingkiran Liga Malaysia kekal seperti sedia ada. FAM boleh digantung oleh FIFA sekiranya wujud campur tangan kerajaan dalam pentadbirannya. Mengulas lanjut, Datuk Seri Ahmad Faizal berjanji akan bekerjasama dengan semua pihak untuk meningkatkan mutu bola sepak negara termasuk mengukuhkan peringkat akar umbi.